Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam keluarga Malaysia. Perhatian kepada semua pelajar. Dimaklumkan Negeri Melaka kini berada di fasa 4 di bawah Pelan Pemulihan Negara. Untuk maklumat lanjut, kemaskini SOP, sila layari laman web www.mkn.gov.my atau Facebook rasmi Majlis Keselamatan Negara Negeri Melaka dan Kerajaan Negeri Melaka. Untuk maklumat bersama, anda dinasihatkan supaya terus kekal menjaga SOP bagi mengekang penularan wabak COVID-19. Patuhilah segala SOP dengan mengamalkan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan elakkan 3S iaitu kawasan sesak, sempit dan sembang secara dekat. Sentiasa amalkan pelindungan diri 3W iaitu wash, kerap mencuci tangan, wear, memakai pelitup muka dan warn, sentiasa berwaspada agar penularan wabak COVID-19 ini terkawal. Segera ke klinik kesihatan jika bergejala, segera ke pejabat kesihatan daerah atau klinik kesihatan jika berhubungan dengan individu yang